Hi, good morning and assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sobah al-khair. Sobah an-nur. Wa kaifa halukum? Apa khabar awak semua? Jawab apa? Alhamdulillah, nahnu bil khair. Today we gonna learn a new Arabic kalimah which is ghanamun and fulusun. Without further ado, let's start our lesson with kalimah ghanamun. What letter is this? Huruf apakah ini? Ghin. Again, ghin. Ghin for ghanamun. Ghin for ghanamun. Ma makna ghanamun? Apakah maksud ghanamun? Ghanamun bermaksud goat, bermaksud kambing. Kambing. What letter is this? This is letter fa. Hijaiyah huruf fa. Fa for what? Fa for fulusun. Ma makna fulusun? Fulusun bermaksud money. Apakah maksud fulusun? Fulusun bermaksud duit. Repeat again. Duit. Fulusun bermaksud duit. Fa fa fulusun. Fa fa fulusun. Okay, now let's start our exercise. Turn to page 36. Page 36. And don't forget write down day and date. Al-yawm. Al-yawm means hari. Day. Today is as-sulas. As-sulas means selah. Selasa. Tulis macam ni. Belajar tulis ya, bahasa Arab. Okay, next. At-tarikh. Mana tarikh? Tarikh. Okay, berapa hari bulan? 29 of per June 2021. You have to read the instruction given. Baca arahan dahulu. Okay, apa arahan dia? Iqra wa uktub. Read and write. Baca dan tulis. Okey, baca tulis. This is letter rain. Letter rain. Okey, kita tulis macam mana? How you stroke letter rain correctly? Okey, make a small circle first. Then you turn around. Okey. Rain for ghanamun. Again. Ghanamun. What is the meaning of ghanamun? Ghanamun means got. Again. Rain for ghanamun. Rain for ghanamun. Rain. How you stroke letter rain correctly? Okay, turn around. And turn around again. And make a dot. Kita buat lagi. Turn around. Then you turn around again. And you make a dot. Buat di titik. Ni senang je. And done. Make a dot. Okay, next. Done for how you stroke letter rain correctly. Next, we move to the how you stroke words of ghanamun. Macam mana nak tulis perkataan ghanamun dengan betul. Okay, jom kita try cuba tulis, okay? Okay, next kita cuba lagi buat eh. Kita pusing, kita buat sama-sama. In. No, dan mim kita turun bawah sikit. Okay, then I'm going down. Okay, make a dot. Kita buat titik dulu. Then we make a line on the top. Buat baris kat atas. Rain. No, make a dot. Buat titik. Then make a line. Draw a line. Then kita buat tanwin baris the depan. Tanwin baris depan ni dia macam wow kecil. Macam ni lah. Macam ni. Wow kecil macam tu. Macam nak terbalik. Ini yang kita panggil tanwin baris depan. Tanwin baris depan. Sama juga kita buat lagi huruf. Perkataan orang namun pusing. Okay. Rain. Buat dot and draw a line. And draw a. Kita buat tanwin baris depan. Ghanamun. Ma makna ghanamun? Ghanamun means God. Rain, rain, ghanamun. Rain, rain, ghanamun. Ghanamun means God. Kambing. Okay. Keep in your mind. Boleh? Okay, siapkan eh. Cakap contoh. Then you finish this page. Okay, next we move to the fa. Letter fa. Okay, jom kita tengok macam mana nak buat huruf fa dengan betul. Fa. Fa for fulusun. Okay, again. Fa, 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 fulusun. Fa, fulusun. Fa, fulusun. Money, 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 money. Duit, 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 duit. Okay, ma makna fulusun? Fulusun means, what is this? Money. Again, money. Money tu apa?
Yes, correctly. Duit. Okay, jom kita nyanyi sikit. Fa fa fulusun, fa fa bandar. Okay, nah kita tengok macam mana nak buat letter fa. How you spell letter fa correctly? Kita turn around pusing, make a circle, then going down, turn around and make a what? Make a dot, buat titik. Okay, lagi sekali. Pusing and make a dot. Okay, macam ni pula. Macam mana kita nak buat huruf fa ni? Pusing ke bawah, ikut line-line dia, then make a dot. This is letter. Letter fa tu cepatkan sikit. Pusing, then ke bawah and make a dot. Fa, fa, fulu. Fulusun. Ma makna fulusun? Fulusun means money, duit. Okay, kita buat. Kita how you stroke words pula. Kita tengok kalimah ni. Macam mana kita nak tulis dengan betul? Ikut Cik Ika macam mana? Sin. What is this? Letter sin. And make a dot. Buat titik. Jangan lupa. Then. Baris apa ni? Waw kecil ni? Baris dom? Baris dom. Waw ni baris apa? Baris sukun. Yang ni tanwin baris depan ke tanwin baris atas? Tanwin baris depan. Macam waw kecil dengan nombor 6. Again, kita tengok lagi macam ni Cik Ika tulis huruf fulu, perkataan fulu, son. Fulu, son, ma makna fulu, son. Money. Make a dot, buat titik jangan lupa. Fulu, son. Cik Ika buat sikit je ni, nanti sekarang awak sambung sampai siap. Okay, last Cik Ika bagi contoh. Fulusun, ma makna fulusun? Lam, waw and sin. Fulusun means money, duit. Jangan lupa buat dot. This one is baris dom. Baris dom. This one is baris sukun. This one is tanwin baris depan. Alhamdulillah.